Assalamualaikum Selamat datang ke Omar Didik Bagi subjek reka bentuk dan teknologi tingkatan 2 Untuk hari ini kita akan masuk subtopik yang kedua Dalam bab reka bentuk makanan okay, Objektif pembelajaran kita hari ini adalah Untuk menjelaskan kepentingan reka bentuk makanan Nanti kita akan tengok ada 6 kepentingan dalam reka bentuk makanan Okey, kita tengok dulu apa keenam-enam kepentingan reka bentuk makanan ni kan. Yang pertama adalah kebebasan memilih kepada pengguna. Yang kedua, menzahirkan nilai estetika. Yang ketiga, melindungi etika sosial. Yang keempat, memberikan faedah kepada pengusaha. Seterusnya adalah pembangunan sains dan teknologi. Dan yang terakhir, kita ada kepelbagaian etika budaya. Ha, nanti kita tengok satu-satu ha, kepentingan dalam mereka bentuk makanan ni. Okay, first kita tengok dulu kepentingan yang pertama iaitu kebebasan memilih kepada pengguna aa, di mana perubahan seperti gaya hidup dan pendapatan pengguna menyebabkan reka bentuk me, aa, reka bentuk makanan mengalami pelbagai evolusi kreatif mengikut tren masa kini aa, di mana kedua-dua perubahan ni aa, akan menyebabkan evolusi kreatif dekat dalam kita punya reka bentuk makanan. Contohnya sekarang trend kalau boleh semua makanan nak ada cheese kan. Ha contoh cheese parut ni. kita tengok contoh contoh pisang goreng ni. Pisang goreng ni dulu kita cicah dengan sambal kicap petang-petang ha, kita cicah dengan sambal kicap sedap kan ha, lepas tu adanya uh, trend iaitu kita makan apa-apa je kena ada cheese ha, adalah orang cipta ha, adalah wujudnya reka bentuk makanan uh, di mana pisang goreng adanya cheese di atasnya. Lepas tu ada lagi evolusi kreatif di mana letaknya lagi perisa lain adanya oreo, strawberry, peanut butter, coklat dan sebagainya lah. Ha, jadi itulah bermaksud ha, di mana ad, jika kedua-dua ha, gaya hidup dan pendapatan ni ha, terdapat perubahan kepada pengguna jadi adalah evolusi kreatif Aa, ...yang akan mengikut trend pada masa kini. Okey, seterusnya adalah... ...menzahirkan nilai estetika. Ha, macam mana tu? Reka bentuk makanan yang menarik... Aa, ...memberikan nilai tambah kepada... ...sesuatu produk dan berpotensi tinggi untuk dipasarkan. Okey, bermaksud dekat sini di mana... ...semakin menarik kita punya reka bentuk makanan... ...semakin tinggilah potensi kita untuk memasarkan aa, produk makanan. Nah, contoh macam kondok ni kan, di mana dia meletakkan nilai tambah seperti dia letakkan mozzarella cheese bagi menarik kan. Contoh kalau orang makan boleh tarik panjang-panjang tu. Aa, jadi dekat situ ada menariknya pada reka bentuk makanan. Kemudian dia letakkan lagi nilai tambah seperti topping pada luaran kondok ni kan. Aa, jadi lagi menarik orang Uh, lagi menarik orang tengok, jadi lagi tinggilah pasaran untuk, lagi tinggilah potensi untuk kita pasarkan makanan kita Okay jadi itu adalah kepentingan yang kedua, kita tengok pula kepentingan yang ketiga iaitu, melindungi etika sosial, yang pertama kita tengok, uh, dalam reka bentuk ni, kita perlu terapkan nilai inovatif dan juga kreatif uh, contohnya macam dekat gambar ni lah kita letakkan uh, ini donat kan kalau dulu selalu kita makan kita makan donat yang salut dengan gula kan ha. sekarang kalau adanya ah di mana ada seseorang cipta dia letakkan nilai inovatif dan kreatif pada donat dia ha, dia letakkan topping strawberry lah letakkan topping susu ada aa, ni coklat coklat strawberry ha, di mana dia letakkan spring, sprinkle dia letakkan badam aa, dia letakkan lah macam-macam untuk bagi menarik dia punya reka bentuk makanan a ha, dia letaknya mata untuk lagi lagi cute-cute bagi cute, comel-comel lah. Ha, dekat situ kita ada nilai inovatif dan juga kreatif dalam reka bentuk makanan kita. Okey, dalam kita menerapkan nilai inovatif dan juga kreatif dalam reka bentuk makanan kita, ha, kita kena titik berat kan etika sosial sebab apa sebab kita tak nak menyentuh uh, sensitiviti mana-mana kaum dan juga agama jadi kita kena menghormatilah uh, kaum dan juga agama kita kena menghormati antara satu sama lain okey seterusnya kita tengok pula uh, kepentingan yang keempat iaitu memberikan faedah kepada pengusaha di mana aa, dalam kita mencipta reka bentuk makanan ni aa, dia mem membuka peluang perniagaan kepada pengusaha. Aa, di mana kalau kita tengok dekat sekeliling kita ni kan ramai orang buat jual aa, makanan. Contoh ada orang jual kek, ada orang jual cream puff, ada orang jual aa, Vietnam roll dan pelbagai lagilah. Aa, di mana acara itulah ah membuka peluang perniagaan kepada pengusaha-pengusaha di luar sana okey um. Yang seterusnya kita tengok pula keperluan dan kehendak pengguna yang sentiasa berubah mewujudkan peluang perniagaan baru. Ha, di mana aa, kalau ada aa, di mana setiap orang mempunyai cita rasa yang berbeza kan. Ha, jadi dari sinilah aa, akan mewujudkan lagi peluang perniagaan yang yang lain. Ha, macam gitu. Okey, seterusnya kita tengok pula kepentingan pembangunan sains dan teknologi moden. Ah ha, reka bentuk makanan yang berkembang pesat menyumbang kepada terciptanya pelbagai jenis mesin dan juga uh, alatan. Di mana kalau kita tengok pun sekarang uh, Uh, reka bentuk makanan ni, uh, ramai kan orang jual uh, makanan uh, jadi, dia berkembang dengan pesat lah. uh, jadi, uh, jika berkembang dengan pesat, takkanlah kita nak guna cara tradisional je kan, uh, jadi dia akan melambatkan proses kita menghasilkan kita punya makanan. Nah, ha, contoh macam macam ni gambar ni kan. Dulu kita buat bahulu, kita bakar bahulu menggunakan aa, sabut dan juga arang kan ha, untuk kita bakar bahulu kita ha, sekarang dah ada oven di mana oven kita bakar kita bakar bahulu aa, lebih cepat siap berbanding dengan aa, kaedah tradisional okey itu oke okay, itu adalah uh, kepentingan pembangunan sains dan teknologi moden seterusnya adalah setiap kaum iaitu seterusnya adalah kepelbagaian etika budaya di mana dekat Malaysia ni mempunyai pelbagai kaum kan ha di mana setiap kaum dekat negara ni boleh mempromosikan budaya masing-masing ha macam mana nak mempromosikan budaya masing-masing tu ha melalui reka bentuk makanan tradisionalnya jadi kalau kita tengok um kalau kita tengok Uh, pada setiap kaum mempunyai okey contoh macam uh, macam kaum Cina ada dia punya uh, makanan tradisionalnya uh, i, kaum India ada makanan tradisionalnya dan juga Melayu ada makanan tradisionalnya contohnya macam inilah uh, ini adalah makanan tradisional Melayu iaitu nona manis uh, nona manis, sedap dekat tengah-tengah ni rasa lemak-lemak manis, luar ni rasa manis-manis uh, pandan macam Ha kalau macam ni adalah makanan tradisional uh, daripada kaum Cina iaitu namanya adalah kue bakul. Ha nama menarik kan? Kue bakul dan yang ini adalah makanan tradisional kaum India iaitu vade. Ha ini nama dia vade. Ini a uh, ini adalah ini adalah kuih bakul. Ini adalah nona manis. Ha, di mana... Aa, di mana... Makanan-makanan tradisional... Melalui makanan-makanan tradisional ni... Kita boleh... Mempromosikan budaya masing-masing. Ha, dan juga... Aa, tak semestinya... Kita kaum Melayu, kita makan makanan... Aa, makanan tradisional Melayu je. Ha, tak kan? Di mana... Kita boleh berkongsi juga... Aa, rasa macam mana ah kaum lain punya kaum lain punya makanan tradisional ha okey jadi dekat situlah kepentingan yang terakhir iaitu kepelbagaian etika budaya jadi itu saja pembelajaran kita untuk hari ini terima kasih